Sebelum nak usahakan nak mop lantai ni, abang nak clearkan jenang pintu ni lah sebab abang nak cat balik. Okay, yang ini pintu banjir, pintu tahan air yang abang buat, abang DIY. Mungkin satu video ni je abang akan buat spesifik tunjuk macam mana cara nak DIY pintu hadang air. InsyaAllah, so far belum teruji lagi sebab setakat ni alhamdulillah hari belum naik ke kawasan ni. Tapi alat ni tak naik, tak naik lagi lah kan. Tak lah kan, kan? Nak mengadap lagi ni. Okey, tanpa membuang masa, abang nak snap jenang pintu ni. Sebab kalau kita mop dulu ataupun bersihkan dulu kan, nak scrap bambu juga kan. Jadi kita ni kan tu tak. Okey, kita boleh buat. Okay, pakai scraper ni. Ya,
Okey, last kita akan kita dah scrap dah, abang dah scrap. Lepas tu abang akan gosok dah yang kita pasir.